Sekalian kita bersama dengan sahabat saya, siapa nama saudara? Azka yang bersama dengan teman-teman di sini, kebanyakannya teman-teman, hampir semuanya teman-teman Pekak dan Bisu yang datang daripada beberapa tempat di Yala ini, dan saya ingin menanyakan kepada beliau pertama sekali, berapa kerap dia orang datang kemari, setiap minggu ke macam mana ke? Setiap minggu dia orang datang, setiap minggu. Dan mereka datang daripada sekitar Yala ke ataupun di apa ni? Kabupaten Nibada. Dekat-dekat ni lah. Okey. Jadi saudara bertindak sebagai orang yang memberikan bahasa isyarat kepada mereka. Dan di mana saudara belajar ni, berikan bahasa isyarat ni? Belajar dengan jemaah mereka. Dengan jemaah mereka. Kita keluar setiap bulan 3 hari. Bisu ni lah hanya kita. Masya Allah. Saudara berasal daripada sini? Okey. Mama tetap minggu saudara akan berada di sini? Saudara mengajar ke? Tak, keluar jemaah lah dengan Lepas tu, esok lusa ni kita nak pergi ke Sentaling. Bisu dalam 4-5 orang. Dalam istimak di Seri Petaling. Alhamdulillah. So jadi sekarang ni bilangannya lebih kurang yang biasa datang di markas ini. Sekitar 15-20 orang. Setengahnya dah berapa lama mengikuti jemaah ni? Yang paling lama ni dalam 5 tahun. 5 tahun. Jemaah mula-mula datang buka jemaah Bisu di sini. Jemaah daripada Malaysia. Okey, saya nak tanya ini, macam mana kita nak terangkan dia tentang dosa misalnya? Dosa. Dosa ni pahala. Syurga macam mana syurga? Salat. Salat jemaah. Allah macam mana Allah? Tentang Allah. Allah macam ni. Nabi Muhammad? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Nabi Nuh macam ni. Nabi Ibrahim. Nabi Ismail. Masya-Allah. Jadi maknanya diorang datang dan diorang itikaf di sini. Malam tadi orang diiktikaf di sini? Tidak. Diorang datang. Yang paling jauh berapa jauh daripada markas ni? Sekitar setengah jam lah. Setengah jam. Okey. Diorang ni ada yang dah ada family, ada isteri dan anak. Anak-anak dia normal? Biasa kebanyakan normal. Mereka ke normal. Alhamdulillah. Normal semua. Dan ibu bapa dia pun normal. Masya Allah. Jadi kita pun, kita biasa menyaksikan bila kita keluar, terdapat jemaah-jemaah daripada kumpulan ini. Dan kita terharu sebenarnya, orang-orang yang Pekak Bisu pun boleh berdakwah. Apalagi orang yang biasa, yang Allah anugerahkan berbagai-bagai kehebatan kepada kita, kalau kita tidak tinggal dalam jemaah misalnya. So terima kasihlah daripada kami, insyaAllah. Okay. Terima kasih.